Datuk Seri Ismail Sabri mengesahkan pihak polis akan mengambil tindakan lebih tegas bermula Sabtu ini kepada individu yang tidak mematuhi SOP PKP ditetapkan. 2-3 hari ni sebelum Friday, sebelum Jumaat ni, sebelum besok ni, masih lagi dalam proses mood menasihat. Ya? Jadi belum ada tindakan. Dan saya percaya selepas besok, tindakan tegas akan diambil. Polis tidak akan berkompromi lagi. Dalam sidang media kemarin, beliau berkata kerajaan setuju memberi kelonggaran sehingga esok untuk melakukan perjalanan rentas negeri kepada mereka yang masih berada di kampung atau luar kawasan kerana sebab tertentu. Kebenaran itu bagi memastikan tidak berlaku lagi isu terperangkap di kampung seperti pernah berlaku pada awal pelaksanaan PKP pada tahun lalu.